Menteri Wilayah Persekutuan turut mempunyai nada yang sama. Tumpukan lebih perhatian kepada isu sedia ada di samping pendekatan yang lebih berkesan dengan akar umbi tanpa bebanan protokol. Itu antara komitmen yang akan diberi perhatian oleh Senator Datuk Raja Nur Cik Raja Zainuddin. Semalam, Kementerian Wilayah Persekutuan antara kementerian yang menerima kehadiran bos baru. Tepat jam 2.30 petang, lobi kementerian berkenaan dipenuhi kaki tangannya bagi menyambut ketibaan Senator Datuk Raja Nong Chik. Beliau menggantikan menteri terdahulu, Datuk Sri Zulhasna Rafiq dalam satu majlis ringkas serah tugas. Pada sidang medianya, beliau berharap setiap kaki tangan kementerian memberi sepenuh komitmen demi menjayakan misi dan visi kementerian. Yang pasti, masalah yang sering membelenggu penghuni wilayah persekutuan Kuala Lumpur khasnya akan terus diperhalusi jalan penyelesaiannya. Ia termasuk masalah setinggan, kenderaan awam dan beberapa masalah berkaitan. Banyak perkara yang perlu dibuat, bagaimana kebajikan mereka, peluang-peluang niaga, peluang-peluang pekerjaan, transportation. Saya rasa dari segi, bukan hanya dari segi cost transport tetapi dari segi isu-isu public transport kan. Jadi inilah isu-isu yang apabila saya bercampur dengan masyarakat biasa, dan sebelum ni memang saya daripada sana lah. Saya daripada golongan peniaga, daripada golongan masyarakat biasa. Tambah beliau, pendekatan yang juga digunapakai Perdana Menteri juga akan diaplikasikan kementeriannya. Pemimpin dan pegawai wilayah persekutuan kena touch base dengan grassroot lah. Sedasa turun ke padang, kurangkan protokol. Tadi pun dia beliau tekankan tanpa protokol, tanpa apa ni. Jadi untuk bersama dengan rakyat. Dan tadi pun dia streskan One Malaysia punya konsep yang saya rasa sangat relevan di wilayah lah. Bagi mantan menteri wilayah, ini pula harapan dan sandaran agar pelan strategik wilayah persekutuan yang dirangka dan sedang berjalan diharap akan terus mendapat perhatian rakan barunya. Saya yakin menteri wilayah yang baru akan meneruskan dasar-dasar yang telah ditentukan, dan ini termasuk dalam orang kumis semua sekali aspek pembangunan dan pentadbiran di wilayah persekutuan. Dan juga ini termasuklah konsep pengurusan yang baru, iaitu pengurusan bandar moden. Datuk Raja Nong Chik antara 6 senator yang dilantik bagi menjawat jawatan dalam kabinet yang diterajui Datuk Sri Najib Tun Razak.